What if me? What if makeup can be stripped to its simplest form? Introducing Kiss Mineral. Made in Australia, we create gentle cosmetics that are suitable even for sensitive skin. Embrace the freedom to be beautiful by your own means. Beauty and beyond. Hello, hi. Hi. Okay, good. Saying it, dude. Sini. Okay, ke suara. Okay, hopefully dengar lah. Okay ke suara? Okay. Suara kita okay. Hello, siapa yang ada kat sini? Siapa hello selamat tengah hari? Selamat tengah hari. Hi Liza. Hello, hello. Hi, selamat tengah hari. Selamat tengah hari korang semua yang join live kita hari ni. Apa khabar semua? Happy weekend. So, ambil masa sedikit untuk korang share live ni. First, share live ni. Group korang, group family, group, segala group-group lah. So, bagi diorang join hari ni. Sebab apa Liza? Sebab kita ada game hari ni. Oh, ada game. Ramai-ramai masuk. Best lah main game ni. Game ni pula. Siapa yang dah tengok kita punya gambar mesti dah tahu dah kan. Dapat apa? Oh, specialnya dapat apa? Dapat apa? Tapi dengan best gila kita bagi tahu, just share dulu siapa yang ada kat sini. Share dulu live ni, share dulu kita punya ni dekat group ke, kat kawan-kawan, dekat adik-beradik, kat mak, ayah sekarang ni yang nak cakap ada, ada cakap yang tak suka make up ke, yang suka make up ke, just share. Nanti kita akan share something hari ini, hari Selasa. Macam biasa kita hari setiap hari Selasa, Selasa pula. Kenapa Selasa? It's up to. Biasalah Selasa kan? Second and fourth every month kita akan ada live. Chillax Saturday, chillax Saturday untuk hari ni kan, Lila kan? Betul. Alright, so chillax Saturday hari ni, since ramai yang berminat untuk join kita punya game hari tu. So, hari ni kita bring back dengan special game. Bukan game yang sama Lila, bukan game yang sama. Kita ada different game yang lagi menarik untuk korang dapatkan, berpeluang untuk dapatkan mineral powder foundation 1 gram kita dengan harga RM19 dengan cara join saja game kita dan juga share live ni, okay? Dan make sure it's a public untuk syarat korang join kita punya game hari ni, okay? Alright, so yeah. Betul. Hai Makuta. Selamat tengah hari. Happy Saturday. Happy weekend. So, buat apa je kat rumah? Share lah kat komen tu. Buat apa kat rumah? Sekarang kat mana? Apa sekarang kat mana? Maybe kat bilik ke? Duduk rumah ya? Sekarang tak boleh nak buat apa kan? Kes makin naik. Betul. Naik lagi. COVID pun makin menaik. So, hopefully you guys stay safe. Jangan keluar kalau tak perlu. Yang penting korang jaga diri sentiasa, jangan lupa mask kalau terpaksa keluar, okay? So jaga jarak anda semua, okay? Sama-sama kita memerangi COVID-19, okay? Alright, so Dila. So kita back to the special yang baru join hari ni. Hi, hello. Dila boleh tengok ada tak orang join lagi. Minta bantu mereka untuk kita share. Bantu kami untuk share.
Makuta boleh lah share live ni kat siapa-siapa. Sebab kita ada game. Game dia apa benda nanti kita bagi tahu. Kalau you guys betul dapat. Sebab game ni macam kita orang cakap, bukan susah, senang-senang je. Senang-senang sangat. Tak menguji minda. It's like macam tak mencabar. Mencabar but tak ada lah yang sampai boleh pening seharian. Tak lah. Just boleh. Kita akan bagi hint pun kalau nak hint. Just share dulu kat group. Bagi ramai-ramai masuk. Sebab kita akan bagi tahu kita akan dapat apa kalau you guys boleh ni. Dapat apa tu dengan harga yang best. Bukan main-main. Kita akan bagi tahu in front. Terus. Terus. Yes. So dengan sekarang ni keadaan COVID-19 yang makin menaik, so eloklah korang sentiasa duduk di rumah. So macam Kismira sendiri, macam kami sendiri yang bekerja, kami pun work daripada rumah Hailila. Kita still work from home daripada rumah, but don't worry, your parcel still berjalan. Kita ada schedule untuk the send out. So hari Isnin dan hari Khamis, don't worry, kita akan kita berjalan juga delivery. So ada ingat macam tak berjalan since PKP ni, so kita berjalan juga untuk delivery tu. Don't worry, so boleh je make order macam biasa kan Lila. Yes, so since Kismira si duduk still masih work from home daripada rumah, still berjalan work from home daripada rumah, so korang don't worry kalau ada apa-apa pertanyaan boleh sahaja direct ke customer service kita, okay? Yes, jangan risau, kita kat mana-mana nak cari, kat mana-mana website, ke mana-mana pun kita ada. Kita masih lagi beroperasi macam biasa, cuma kita work from home. Isnin dan Khamis saja back to office for packing barang korang-korang order tu, okay? Yes, jangan risau, kita masih. So kalau kalau macam Dila sendiri dalam PKP ni kan, masa-masa PKP sekarang ni, macam mana sihat ke duduk di rumah tu? Kita dapat tahu Dila duduk rumah sorang-sorang eh. So kita nak tahu kesihatan elok ke, okey ke duduk rumah. Is that okay Dila? Everything fine? Ya, yeah, sangat bagus. Sihat, jangan risau. Jangan risau masih lagi tanya khabar family, jangan risau, masih ada, masih okey lah cakap tu. Memanglah sekarang tengah tiba-tiba lagi meningkat semua kan, tapi setiap kita sendiri jaga kita lah, siapa lagi nak jaga diri kita kan. Betul tak Liza? Liza yang ada dengan family pun risau juga sebab ada baby kan Liza kat rumah. Yes, ada baby di rumah, so ni pun still menjaga jarak, so still berjaga-jaga. Make sure korang kalau terpaksa kena keluar beli barang, make sure balik rumah mandi terus and pastikan korang betul-betul mandi, betul-betul cuci badan, betul-betul wash your hands, scrub lebih sikit. Okay, so for you, okay? Untuk keselamatan. Hello Tawa Mani, hello, hello, good afternoon, hello Tawa Mani, stay dulu kat situ sebab kita ada game, nanti game tu dapat hadiah-hadiah best tau, best, and then apa cakap dapat lagi berbaloi, you guys beli kat sini, and then dia free delivery juga, nanti kita akan explain game tu macam mana, okay? Yes. Just stay, share dulu kat live kat siapa-siapa sebab yang ni jarang-jarang kita buat kan, eh? Just time live. Sedilah, dah tiba masa untuk kita bagi game tu sekarang. Tiba dah masa dia kita nak share game tu sekarang, okay? Alright. So, for the first game, Lila nak cakap ke Liza nak cakap ni? Mana-mana boleh. Okay, alright. So, Liza cakap dululah. Okay, sebelum Liza share game apa kita nak cakap ni, make sure korang share. Sebab game ni nak masuk, nak join, syarat dia kena share public. Okay, make sure public bukan private since kita ada admin kita yang akan check. So, make sure korang public. And then lagi satu, game dia sangat simple, sangat mudah untuk korang jawab. And then korang akan dapat beli dengan harga, mineral powder foundation dengan harga RM19 untuk 1 gram. Normal price is RM58. Tapi kalau join game ni, korang dapat berpeluang untuk beli RM19 sahaja untuk 1 gram mineral powder foundation. Okay, what? Sebabkan harga dia RM58, hanya bayar RM19 inklusif dengan postage dia. Don't worry. Termasuk sekali. So bayar RM19 je kat kita, kita akan send out untuk hari Isnin nanti. Kan? Sangat-sangat mudah. So nak join, tambah apa-apa. Betul tak? Melainkan Sabah Sarawak Yes. Just so join Sabah Sarawak, kita kena masukkan RM6 lah sebab dia ada perlukan delivery jauh sedikit. So korang kena tambah RM6 untuk Sabah Sarawak. So hari ni kita nak share untuk game. So make sure korang join, kena pastikan korang share. Okay, so okay, first game kita hari ini adalah admin kita dah standby ke? Admin dah standby ke?
I mean, kita standby ke game kita hari ni? Game pertama kita, kita nak bagi tahu game. Hai, Nala. Hai, Dila. Hai, Liza. Hai, hai. Dah, stay kat situ, okay. Parimala. Okay, okay. Alright, I mean, kita kata dah. So, ni first game. Ya, Parimala pun boleh join game ni. Make sure share. Share? Share? Nak dah share dah pun. Nah, ini dah. Laju. Okay, first game kita hari ni adalah, tada! Amy kita. Okay, alright. Thank you, Amin. So fast, okay? Alright. So, ini adalah first game kita. So, jangan terkejut sebab game ni sangat-sangat mudah. Ha, rasanya anak pun boleh jawab sekali dengan mak dia kat sebelah. So, don't worry. So, ini is a puzzle. Semua orang tahu is a puzzle. So, kita ada 4 option. Manakah puzzle yang betul untuk korang gabungkan dekat dalam puzzle tengah-tengah ni. So, korang just type je nombor dekat situ. Make sure pastikan share public. Kita orang jawab antara 1 hingga 4 yang mana korang agak-agak yang korang confident. Mana jawapan yang betul untuk korang letak puzzle tu patutnya dalam gambar full puzzle tu. Okay, alright. So, Dila. Nampak bercabar tak, Dila? Cabar. First game. Tengok 2-3 kali tu nak jawab betul-betul tu. Yes. Rasanya kalau pakai cermin mata lagi tepat jawapan dia. Betul kan? Okay, so ambil masa untuk korang share dulu and then join. Just type saja 1 ke 2 ke 3 ke 4 and then nanti kalau jawapan yang betul, admin kita akan contact dan bagi tahu link untuk beli tu dengan harga RM19 sahaja inclusive postage kecuali Sabah Sarawak. Okay. Yes. Teka je kat situ sebab kita tak kisah siapa kat dalam ni, yang pemenang siapa pun tak kisah, siapa-siapa boleh pemenang tapi jawapan kena betul and nanti jawapan kita akan bagi dalam after 30 minit nanti eh. Kita akan bagi tahu jawapan betul tak. Tapi kalau siapa yang macam tak clear lagi sebab kita akan tutup. Ni terus tengok dulu, nanti kita akan tutup dulu sebab kita nak talk about press hari ni. And then kalau rasa macam nak request nak tengok balik, boleh je komen kat situ nak request tengok balik and then tak kita tutup balik. Okay? So ambil masa sekarang ni untuk korang type jawapan korang sendiri antara 1 ke 2 ke 3 ke 4 untuk memudahkan lagi. So okay, alright. So nanti dalam berapa minit nanti kita akan bagi tahu jawapan dia sendiri. Nampak tak? So ambil masa untuk korang jawab. Betul, betul. And then untuk Tabah Mani, boleh share dulu live ni sebab kita kena nampak macam atas tu macam sharer. Atas tu nampak macam sharer. Kita boleh nampak kat situ sharer dah share kita punya live ataupun tag 3 kawan, tak kisah. Syaratnya, dia syarat tu je. Tag 3 kawan ataupun share live ni dulu, nanti kita nampak share and then boleh dah menang. Tu je. Sebab kalau jawapan betul tapi tak share, tak dapat apa-apa. Okay? Yes. So ni lah berpeluang masa untuk korang grab dengan harga RM19 untuk special korang jawab betul. Sangat mudah je. Sebenarnya sangat-sangat mudah saja. Ikut mata kasar pun boleh nampak. Nampak tak? Okay, alright. So ambil masa untuk korang jawab. Okay, sekarang kita nak continue untuk bercakap pasal kita punya press powder specialnya. Kan? So kita boleh out dulu kita punya puzzle. Since kalau korang nak tahu lagi puzzle tu, kita bring back balik puzzle tu. Okay? So, okay, kita ada sedutan video untuk korang tonton bersama. Tonton, sedutan video kan? Video ke? Montage ke? Okay, alright. So, untuk kita punya press powder. So, mungkin boleh dah sekarang sebelum kita continue. Alright, itu dia press powder foundation kita yang mana grab masa sempena 7 hari bulan 7 hari tu sampai ke 8 hari bulan 7. So itu adalah press powder kita. So dekat situ kita ada 3 shade. Nampak tak, itu packaging kita yang baru. So nice kan, Dila? Sangat cantik.
Tiga. Sekarang tu hari tu ada dua sahaja, iaitu natural beige and then dengan nude. Tapi ramai cakap, ramai yang nak pair jenis lain daripada lain lah, baru lah. Then kita come out with natural blonde. Ha, natural blonde yang paling fair. So kita follow lah yang paling most common yang ramai ambil, tiga shade ni. Ha, tiga shade. Betul tak Liza? Betul. Hari kita ada promotion, ramai take out. And then hari ni kita pun ada juga. Kita akan pakai pasal press foundation juga, okay? Okay. Apa benefit? So, Lila boleh continue untuk bagi tahu foundation and foundation. Okay. So, sekarang ni, sorry, suara Lila ni. Okay, sekarang ni press foundation yang dalam video tu yang packaging yang baru eh. Yang baru yang kurut, tapi yang Lila tunjuk sekarang ni yang lama, tapi still lagi press foundation kita. Yang macam ni. Okay, yang macam ni eh. Yang macam ni. Haa, ni memang kita ada lah. Yang ni Lila ada pegang sekarang ni, iaitu nude. But don't okay. worry, still sama ingredient kan? Ingredient yang sama kan? Sama je ingredient. Eh? Jangan risau, kita akan bagi tahu ingredient dia apa nanti. Jangan risau. And then kita kat CD bukan jangan, ada yang confused tau. Okay, dah dapat macam ni. Nak pakai macam mana? How to apply? And then kita cakap, kita sebenarnya ada kat bawah ni. So comel, dia simpan kat bawah ni. Ah, nampak tak? Mana ni? Oh, yang ni. Sorry. So easy. So yes. Kita simpan kat bawah ni. Biasanya ada yang sesetengah compact powder ni. Compact yang luar eh. Dia letak kat atas ni, betul tak? Atas ni and then dia ada macam plastik kan kat atas tu kan. Bagi tanah ni kan. Tapi kita kan nak kurangkan waste sebab kita support green. Go green. Kalau kita tak support apa-apa yang plastik, any plastic. That's why kita memang macam ni je bagi. Nak lagi bersih, kita letak kat bawah ni. Ah. And then senang je nak pakai pun senang, kecil comel macam ni saja. And then you guys, siapa yang macam akak tak biasalah pakai dengan sponge kita. Biasanya kenapa macam ni kan. Jangan risau, kita ada. Pakai, boleh pakai dengan face brush. Macam pakai mineral foundation. Betul tak Liza? Betul. So actually sebenarnya kita nak share pasal biasanya usually kalau kita punya sebelum press powder, kita ada powder foundation dan juga face brush. So untuk customer yang fresh sebenarnya sebabkan setiap kali nak pergi mana-mana nak guna, nak kena bawa face brush, premium face brush kita dan juga powder foundation kita. So agak leceh, betul tak Dila? So bila agak leceh, so kita keluarkan. Ha ni, so press powder so convenient, boleh bawa ke mana-mana, so mudah, ada sekali sponge kat bawah tu buat as a compact powder, but it's from sebenarnya it's a press powder foundation. So Dila. Dila. Yang tu lah yang sebut Liza nak sebut tu. Ha, so kita pun senang lah nak pakai, pun nak senang lah. Yeah, betul tak Dila? So before ni kita pakai ada foundation, ada face brush dan juga ni kita cara pakai dia pun agak susah sedikit kan. Betul tak, nak kena tabuk. Kena ajar cara pakai. Kita ada video cara pakai. Tapi yang ni senang je. Macam you guys yang dah biasa yang dulu common punya compact powder. Tapi ni bukan compact powder ya. This is a press foundation. Okay. Nak bagi tahu, ini bukan compact powder yang biasa. This is a press because the ingredient dalam tu semua kita press kan. Dalam tu. Apa ingredient dia? Okay, nak cakap beza eh. Nak cakap beza mineral foundation and then dengan apa cakap mineral foundation dengan press foundation. Press foundation. Okay. Dua-dua ni tak ada beza. Just ada beza dia ingredient dia. Okay. Ingredient dia dalam tu je. And then. So selain daripada sebenarnya actually dia punya ingredient sama ke Lila? Ingredient dia, okay, ingredient dia ada tiga kita cakap kita letak dalam tu eh. Kita ada dalam ni kita ada macadamia tau. Macadamia oil. Apa tu macadamia oil? Siapa yang tahu, iaitu yang kekacang. Kacang lah, kekacang yang cakap great, ada great premium. Kita cakap kita letak oil dalam tu, dia cakap very good untuk yang cakap ada, macam kita tak pakai yang sebarangan oil sebab kita tak nak benda ni macam beroily letak kat muka kita. Betul tak? Kita tak nak. Kita memang tak nak. And then kita tak nak ada sticky-sticky kat muka kita berlekit-lekit. Yang ni tak. Oil ni yang macadamia oil ni takkan tak yang macam tu. Okay? And then kita ada jojoba. Siapa tahu jojoba macam mana? Ha, dia tak akan bagi kulit kita dry. Okay? After dalam kita pakai kat muka.
dia takkan dry. Siapa yang pakai compact powder, pakai pakai yang ada macam kan dry skin, dia takut nak pakai compact powder buat lagi dry. Tak ada. Yang ini kita ada OOBA oil, kita akan kurangkan dry kat muka kita. So elok sahaja untuk sensitive skin pun tak ada masalah. Untuk dry skin, any skin type memang sesuai. And then kita ada tocopherol. Tocopherol iaitu vitamin E. Kita ada vitamin E juga untuk skin kita, okay? Kita ni potential kita untuk reduce redness juga. Siapa yang ada masalah sensitif ke apa ke? Sorry. Kenapa cakap sorry? Dila laju. I'm sorry. Okay, so kita bring back the game now untuk yang baru join. Kita bring back the game first. Alright, main tolong bring back game puzzle kita yang cute tu. Okay. Alright, so ini stok yang baru join. Yang baru join nak share sedikit, kita ulang semula. Kita nak ada special game hari ni. Daripada puzzle sekarang ni, korang boleh jawab ada 4 jawapan. 1 hingga ke 4, make sure korang jawab betul eh. Tengok betul-betul dekat-dekat zoom in sekarang. Syaratnya kena ni lah. Jawapan betul tapi syarat tak buat syarat susah jugalah. Sebelum tu kita nak bagi tahu eh. Sebelum kita bagi tahu jawapan dia, syarat kita nak bagi tahu, share dulu live ni dekat wall, dekat Facebook you guys, ataupun tag 3 kawan. Sebab kalau jawapan betul, kita dah bagi tahu jawapan tapi salah, tak ada buat apa eh. Sebab tu syarat dia. Okay? Yes. Teruskan. Easy je syarat dia, mudah nak join. So akan berpeluang untuk korang mendapatkan mineral powder foundation 1 gram dengan harga RM19 sahaja. Normal price RM58. So RM9 ni korang dapat inclusive postage, tapi Sabah Sarawak tambah RM6 sahaja. Okay. Ha, so korang yang baru masuk boleh join. Ha, macam Dila tengok ada tak ramai yang masuk tak nak join ni. Minta ada. Share dahulu, share. Ada dah bagi jawapan. Wow. Dah. Tapi ada jawapan betul tapi tak share live kita. Yang tu kita nak tekankan sebab sebelum before kita bagi tahu jawapan, kalau you guys tak share kita punya live, tak nampak share tu, tak dapat apa-apa. Okey, ada jawapan yang betul, memang ada eh. Memang ada yang tu bagus. Bagus tapi ada yang tak share. Okey. Ada yang jawab 4, ada jawab 2, ada yang jawab 3. So yang mana satu ni? Semua dia. Betul lah, ada jawapan yang betul. Tapi ada yang kena share. Kena share live kita. Share je dekat wall, dekat Facebook. Dekat Facebook you guys, okey? Yes. So we continue. So nanti kita akan bagi tahu selepas kita cakap ni, kita akan bagi tahu pemenang terus. So ambil masa untuk korang share dahulu and then make sure korang jawab jawapan yang betul. And then korang dapat RM19 punya mineral powder foundation dengan harga RM19 daripada RM58 sahaja. Okay, so kita continue. Okay, alright. So untuk press powder ni juga, same juga, sama macam kita punya mineral powder foundation. Okay, so selain daripada dia ada tambahan untuk macadamia oil, and dia ada oil, dia ada satu tau apa nama dia? Tocopherol. Yes, tocopherol, natural vitamin E kan. So, selain tu saja, sama juga, same juga. So, kepada yang ada masalah breakout ataupun masalah sensitif, ada lagi masalah eczema kepada kulit kan. So, dia pun boleh continue sama juga. Don't worry, boleh guna juga as a press powder. Actually, press powder ni adalah easy untuk korang menyenangkan cut time daripada korang nak guna. So, dekat yes, so convenient. Boleh bawa ke mana-mana sahaja dengan kita buat as a compact. Sebab kita tahu ramai Dila, since kita daripada Melody Mall tu Dila, tak ada ke jenis yang compact, yang jenis yang senang, mudah. Ha, so kita tahu betapa banyaknya. Ramai request lah, tak ada ke jenis macam ni. Yes. Tapi ada juga yang request yang liquid, betul tak? Tapi kita memang tak ada liquid lah for that. That's why kita baru ni, press foundation pun baru tahun ni, betul tak Liza? Yes, betul. So ini adalah peluang untuk korang grab. So masa 7-7 sampai ke X7 tu, I believe semua ramai sangat dia grab untuk press powder ni. So kita akan review sedikit pasal kita punya press powder ni lah untuk korang yang special. So untuk yang hari ni nak beli untuk kita punya press powder, kita ada sediakan link kan Dila? Special hari ni. Sediakan link lah. Link ada. Masih sebab siapa yang terlepas hari tu punya promotion for 7-7, jangan risau, admin kita akan sediakan link kat bawah tu, dah sediakan admin
link kat bawah. You guys boleh tekan direct je link kat bawah tu. Tak ada masalah. Yes, yes. But the promo kita punya 7 sampai ke X7 dah habis eh. So ini adalah special normal price untuk korang nak dapatkan press powder tu. So sangat berbaloi untuk korang grab sekarang, okay. And then for the press powder foundation macam Dila cakap tadi, sebagus untuk sensitive skin. So kalau korang ada masalah untuk sensitive, masalah ada masalah buka tengah breakout, sama juga boleh juga untuk guna continue untuk press powder juga. Since dia ada macadamia oil, since dia ada untuk ubat oil dan dia ada juga untuk tocopherol. Tocopherol tu is sebagus untuk natural E punya natural vitamin E. Dila. So untuk yang ni special untuk korang grab boleh dapatkan dekat link kita sekarang. Okay, after Liza share ni, korang jawab dulu. Dalam masa sama korang boleh jawab untuk game. Game yang sama boleh jawab. Jawab game ni sebab kita ada lagi berapa minit kita nak buat ni, Dila. Kita bagi berapa minit lagi untuk diorang jawab untuk last jawapan. Last jawapan. Okay, kita bagi dalam sekarang pukul berapa ya? Kita bagilah 1 minit lah. Okay, sekarang ni siapa yang tak buat share, kita bagi syarat tu je. Sebab siapa yang betul pun jawapan tapi tak share, tak dapat apa-apa ya. Memang tak dapat pun jawapan betul. Share dulu live ni. Share live ni sampai kita nampak share kat atas tu. Oh, saya nampak Tawa Mani. Tawa Mani, share dulu live Bila ni. Lepas tu nanti kita akan bagi tahu kat situ siapa menang. Boleh dah ambil. Tak kisah ni tak siapa. Ramai-ramai pemenang pun tak apa. Okay, nak soalan apa boleh bagi tahu. Dah share. Alamak, tak nampak. Nampak ke admin kat belakang, ada nampak ke? Ada soalan daripada Parimala Pandian. I kiss the offer untuk press powder. Ada lagi promo ke? Okay. For the press powder foundation, kita for now is back to normal price balik. Sebab kan promo kita dah habis untuk 7 hingga ke 8 hari tu. Okay. So, kalau nak dapatkan untuk kita punya press powder, just click saja link link yang di FB ni. Link kat situ. Yes? Apa dia? Yes. Sorry ganggu. Tak apa. Sebab Dila nampak, sebab ada yang tadi siapa Tawa Mani cakap dia dah share. Cuma kita tak nampak. Admin boleh check dulu kot. Sebab Tawa Mani cakap dia share tapi tak nampak share dia. Hai Parimala. Miss. Hai. Nak tanya lagi apa-apa pun boleh. Yang sebab masa sekarang kita ada promotion untuk press foundation. Tapi boleh beli lagi dekat link kat bawah tu. Apa-apa yang admin kita sediakan link kat bawah tu. Okay. Parimala. Okay. Dah bagi. Boleh dah ke? Kita bagi tahu jawapan. Alright, so okay. So after dah 2 minit tadi, so rasanya semua dah jawab. So ambil masa untuk korang jawab sekejap lagi. Jawab sekarang sebab kita nak bagi tahu pemenang. Pemenang, kita nak bagi tahu reveal those the yang tu yang betul dia. Okay. So, alright. So I mean kita dah standby nak bagi tahu jawapan yang betul. Tapi ambil masa korang share dulu. Share dulu. Ada yang tak share, Dila? Tak ada share lagi, eh? Tak ada yang share lagi? Sebab dah bagi tahu tapi ada yang dah share tapi tak nampak dia punya tu. Admin kita boleh check lah kat belakang tu. Okay. Okay, Tawa Mani. Okay. Semua dah share. Boleh dah reveal jawapannya apa, Liza? Okay. So, admin kita boleh bantu untuk letak the jawapan dia dekat kita punya puzzle. Nampak? Tu dah lengkap, puzzle yang lengkap sekarang ni. So nak tahu yang mana jawapan betul, nombor berapa daripada 1 sampai ke 4, yang mana satu? Nombor berapa? Ada ke? Ada ke nombor berapa? Ada ada tulis ke? Tu kita kena sebut. Oh lama, Amy kita. Tapi kita bagi tahu dah jawapan dia ya. Yes. Okay, Liza bagi tahu jawapan. Jawapan dia sekejap. Saya kena tanya admin, saya pun tak tahu. Kita tak buat, admin yang buat. That's why kita pun tak tahu. Boleh sebarangan. Alright. So, kita dah ada jawapan. Jawapan dia yang sebenar adalah nombor ding-ding, nombor 2. So, jawab dua calculation, but make sure korang share dahulu. Share dahulu. So, Dila boleh jawab. Mana yang betul tu, Dila? Saya tengok. Yang jawab nombor 2. Okay, nombor 2 yang jawab. Parimala jawab nombor 2. Tawa Mani jawab
Nombor dua. Siapa lagi? Okay. Siapa lagi? Siapa lagi? Nampak tak? Abang Mani dengan Parimala jawab nombor dua. Form aku tak maaf bukan nombor empat tapi nombor dua. Minta maaf ya. Salah dek. Apa nombor yang selain nombor dua? Salah ya. So, jawapan dia nombor dua. Okay. Tanya. Betul. Nombor dua. So, you guys boleh dapat RM19 1 gram mineral foundation. Nanti link apa kita admin kita akan bagi you link terus direct purchase the free delivery selain Sabah Sarawak. Okay. Good tak? 1 gram yes. Kot RM19 nombor 58 kot. Mahal. Nampak tak? So, kita masih, kita admin kita masih siasat dulu. Dia punya background betul ke share, ikut syarat, ikut yang mana pemenang dia. So, korang tunggu untuk pemenang dia. Siapakah itu? Yang jawab 2 gram tu, admin jawab 2 tu memang betul. Tapi, adakah korang ikut syarat dia? So, kita kena tunggu admin kita confirm dahulu betul-betul. Korang betul tak share public. Ikut kita punya syarat baru dapat, baru dapat beli mineral powder foundation dengan harga RM19 sahaja. Oh, RM19 sahaja. Free delivery. Okay, 1 gram. Tak kisah kita ada 5 sheet. You guys boleh tak kisah mana satu. Macam tadi kan, kita akan bagi tahu. Okay, lepas ni kita akan share. Okay, dah okay. Dah settle eh. So, Parimala, Tawar Money, test, test. Okay, you are welcome. Sangat-sangat kerana join okay. Kita I think for pemenang tu admin kita akan terus contact eh. Admin kita akan terus message. Admin kita akan terus PM. Terus PM. Macam sekarang kita dapat 2 pemenang untuk game pertama ni. Okay. 2 pemenang untuk game pertama ni. Tavamani Ponyu Sarming dan Parimala Pandey. Wow. So 2 orang ni ikut syarat. Boleh PM kita punya kat Facebook cakap saya nak cakap saya dah saya dapat yang 1 gram tu. Sebab admin kita tak dapat cari kot. Boleh PM dululah. Yes. Sebab admin untuk kita nak share untuk payment link untuk korang dapatkan harga tu. Okay, alright. Okay, dah tanya. So jangan risau kita ada game kedua. Siapa yang macam terlepas game pertama kita ada game kedua. Nanti kita akan bagi tahu sekarang ke nanti dulu Liza. Okay. So kita boleh buka sekarang lah. Buka sekarang lah. So kita jangan risau siapa yang kat sini terlepas game pertama. Nampak tak senang je kan game tu tak ya? Sorry. Game kedua tu nanti sekejap. So kita boleh continue untuk cakap pasal press powder. Press powder dulu. Sebab kita ada video juga. Kita video. Kita ada video. Okay, game kedua tunggu ya. So kita sediakan video dulu. Guys boleh tengok. How to use press powder. Video kita akan nampak seorang jelitawan. Itu dia sedikit sharing cara pemakaian kita daripada si cantik dan jelita kita. Okay, mungkin ada orang kenal, mungkin tak ada, mungkin mesti orang tahu macam nampak je, saya selalu nampak je. Itu pun tengok video sendiri macam. Okay. So macam, okay itu kembar saya. Okay, yang tu nampak tak macam mana pakai press foundation, cara pakai. Macam yang biasa pakai yang macam ni kan. Jenis ada yang tak tahu macam mana pakai ataupun rasa leceh ke. Dan risau sebab kita pun memang okay je sebenarnya pakai sekolah yang dah biasa pakai. Tapi kita nak bagi senang, kita buat ada selain cara style lain. Nampak tak macam dalam video tu
pakai dia macam biasa compact powder, just dab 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 dab. Dia punya coverage medium. Kalau rasa nak full coverage, layer by layer, kita nak bagi tahu macam mana you guys nak nampak lagi more full coverage. Sebenarnya boleh, tapi you guys kena buat layer by layer. Okay, ramai yang cakap-cakap. Oh, dia boleh buat, even kita pakai press powder, boleh buat as a concealer tak? Since bila, bila Liza pakai powder foundation, Liza pakai powder tu sendiri untuk jadi concealer kan? How Betul. About untuk press powder pula? Press powder. Okay, biasanya ramai yang mengadu yang macam cakap, adik pakai press foundation ni pun nampak macam very light. Kenapa ya? Kenapa ya? Kenapa macam still tak tutup-tutup kat punya dark eye circle, still tak tutup ni. Okay, kita kena macam tadi dalam video tu, sebenarnya dia cara dia, okay, kita ada cara. Kita guna sebenarnya nak tutup celah-celah kan. It's like macam conceal, ada cara dia. That's why macam ni. Okay, you guys dah ada ni kan? Macam ni. Dah tak, siapa yang ada mineral foundation ni lah, yang ni lah kan? Ada, mesti ada sponge ni. Kalau rasa macam suka dengan sponge, you guys biasa pakai macam ni. Okay, nak contoh lah, pakai macam ni. And then nak pakai dekat skin pun jadi macam okay, yang ni. Cara ni macam, nampak dalam video tu pun dia macam ni. Okay, nak tutup bawah mata, it's like dark spot, apa, tutup macam ni, cara macam ni. Bukan sapu-sapu. Sapu ni macam biasa untuk first layer macam base lah. Macam, kita mesti pakai macam ni kan. Tapi nak tutup, ada eye circle, pakai lagi, ambil lagi buat macam ni, dab, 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 dab macam ni. Okay, tapi kalau rasa macam tak biasa pakai sponge, okay, jangan risau. Siapa ada face brush, pakai dengan face brush. Nanti jangan risau, demo kita akan buat nanti. Jangan risau, kita buat macam tu. Pakai dengan face brush. And then, macam mana ada, kalau ada concealer brush, pakai concealer brush. Tak ada masalah. Pakai je, ambil. And then, letak dekat. That's why buat sikit-sikit and then buat dia macam ni. Jangan cocok, dompok. Tapi dia macam, that's why dalam video tu dia macam tu tau. Betul tak, Liza? Dia macam ni, macam ni, macam ni. That's why layer by layer, you buat banyak kali macam tu. Letak satu base, dua base. You buat layer by layer, tutup celah-celah tu, dah nampak muka tu macam pakai full coverage. Kita punya press foundation kita, okay? Sangat easy, sangat orang cakap tu kita buat dia, kita nak cantik kita kena kreatif. Kreatif untuk buat muka kita sebab kita nak keluarkan, nak tutup celah-celah sebab kita tak nak pakai produk lain, tak nak pakai concealer liquid, kita tak nak pakai benda lain, kita nak just pakai ni sahaja sebab kita nak guna produk yang orang cakap tu safe kan. Dari segala toxic, yang dari segala apa? Dari segala apa? Heavy metal. Hai. Buat layer sama juga. Oh ya, yeah, betul Dila, betul. Sebabkan apa? Sebabkan biasanya kalau kita pakai powder foundation, kita kena buat layer by layer. Maksudnya satu layer, dua layer, tiga layer. So kita nak kurangkan korang buat layer by layer banyak sangat tu. So kita korang just boleh guna press powder, hanya pakai saja. Saya rasa cukup untuk korang dab-dab macam korang tengok video tu, guna dia. So tak perlu korang nak layer satu layer satu layer. So easy, convenient, boleh pakai. So kat mana-mana pun boleh pakai. Betul, like macam kita yang buat dia kan, betul kita yang macam memang kalau pakai satu kali macam tarik-tarik tu nampak light lah. Kalau dua kali tarik-tarik tu pun nampak light lagi. Tapi nak bagi tutup-tutup the dark spot, acne scar, dark eye circle, atas mata ni gelap, muka tak sekata, skin tone tak sekata, you guys guna, should guna, tak kisahlah you ada face brush ke, you buat macam ni ke, tutup, guna concealer brush ataupun sponge tadi, buat tap, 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 lama-lama letak kat satu tempat fokus tu, you boleh blurkan. Dia akan nampak sangat-sangat cantik. Macam you pakai lipstick, sama je. Sama je, nampak tak? Sama je, betul tak Liza? Betul. So, and then dia boleh guna everywhere. Boleh guna kat mana-mana sahaja. Kalau korang tu sangat-sangat mudah, so mana-mana yang nak cepat kan. And then dia boleh radiation radiation fast. So, mana-mana korang pergi, cepat je, just buka sahaja. And then kita dah ada standby kita punya sponge. Just tepek sat, tepek. For me, bagi tepek-tepek. Okay. Just guna sahaja and then dab sahaja. Okay. So, easy. Senang kat mana-mana. Tengah live ni sekarang ni pun boleh buat, Dila. Kat mana-mana pun boleh buat. Nampak tak? Like macam tak payah tengok cermin pun dah boleh buat. Kita dah tahu kan cermin. Muka. Dah ada cermin. Why tak nak tengok? Kita dah bagi cermin dalam ni. Tengok, tengok. Ush, tambah. Okay. Teruskan.
Eh, kita jangan risau. Kita ada game. Apa ni? Ya. Okey, apa kata kita bawakan game tu sekarang? Ada sambil-sambil kita bercerita, kita boleh bawa game ni sambil diorang boleh jawab. Okey, ni adalah second game. So, mungkin Dila boleh share sedikit. Okey, game kedua. Siapa? Okey, nampak tak? Sekarang ni kita ada tangan. Tangan tu ada dua. Dua blusher. Siapa yang follow kisner, siapa yang pernah memang orang cakap tak beli ke beli, mesti tahu kita ada dua blusher ni. Dua blusher ni. And the game is teka nama blusher ni. Dua blusher ni eh, bukan satu saja teka. Tone satu, tone dua teka dekat komen. And then you guys siapa yang menang teka, tuku. Siapa yang menang, you guys dapat 1 gram mineral foundation dengan harga 19 only. 19 sahaja. Sangat-sangat senang. Teka je, tekanya. Siapa yang memang blusher kita ada dua je. Tak ada banyak pun. Dua je. Dua. Make sure dua-dua betul eh, Lila. Make sure dua-dua betul. And then komen je dekat bawah tu. Tak kisah berapa banyak-banyak mana pun nak komen, tapi make sure dua jawapan eh. Kalau tahu tak tahu, boleh refer balik apa yang you guys tahulah eh. Saya sebab senang sahaja. Senang sangat-sangat senang sahaja. Okay, okay tak? Okay. Rasanya Pada Liza. Apa dia? Rasanya susah tak game ni? Boleh Liza jawab ke? So easy, sangat-sangat senang. So blusher tu kalau nak tahu jawapan fast, korang pergi ke kita punya website kismir.com, dapatkan blusher kat situ, kat dua-dua tu dah dapat. So dah dapat free-free je tu, okay? Alright, so boleh jawab dengan tu, jawab dengan betul, tone 1 and then tone 2, pastikan dua-dua betul, ejaan betul, eh penting ya, ejaan betul, dan make sure share public, okay? Betul, Mabisha kat Mabisha baru masuk. Hi, good afternoon kat Mabisha. Blusher, betul, memang ni memang dua-dua ni blusher kat Mabisha. Tapi untuk game ni kita nak tahu nama dia. Nama dia apa? Kalau kat Mabisha tak berapa clear, tak berapa recall kan ejaan ke macam mana, jangan risau, boleh tengok website kita. Sebab kita bagi hint dah, kat website kita ada. Jadi jawapan tu betul, okay? So kita ada dua je, memang ada dua shade sahaja untuk blusher kita. Betul kat Mabisha. Okay, boleh lagi Kak Mabisha. Kak Mabisha pun dah share dah. Boleh lagi, boleh lagi. Sebab kita akan tutup dulu gambar ni. Okay, siapa yang masa macam tak jelas ke apa, kita akan naikkan balik. Okay, just komen dua blusher tu, kau komen, jangan risau, kita akan baca the final nanti. Dia pun jawapan. Okay. Yes. So, sementara tu Dila, so yang mana-mana boleh jawab tone 1 dan tone 2 tu, blusher kita ada dua, so pastikan orang jawab dengan betul-betul. And then ni Liza nak share sedikit yang mana-mana biasanya pakai press powder kan. Press powder ni juga boleh buat as a tone up and tone down kan juga. So kalau korang pakai, contohnya kalau korang pakai press powder, selalu ada masalah macam mana terlalu cerah Dila kan. Terlalu orang pakai press powder kita ni terlalu cerah. And then ada yang pakai, alamak gelap sangat lah Liza, macam mana ni kan. So actually sebenarnya korang, since korang ada press, korang ada powder foundation korang sendiri, so kita ada korang baru beli untuk press powder, dia pun boleh buat tone up dan tone out, tone down kan balik korang punya color kat skin, shade color untuk foundation tu sendiri. Okay, since macam Liza, Liza pakai color nude. Okay, color nude, color yang paling paling gelap sekali, color nude. Okay, supaya pakai, Liza pakai nude sekarang ni, tengah pakai nude lah, color nude, tengah pakai nude sekarang ni. Okay, tapi Liza nak cerahkan sedikit, maksudnya nak bagi nampak, sekarang kan natural je colour dia, so Liza nak bagi skin tone upkan balik colour dia, so Liza just guna untuk powder foundation, ambil powder foundation yang cerah sedikit, macam Liza, Liza ambil untuk Tender Beige, colour Tender Beige. Okay, Tender Beige, korang boleh pilih colour yang agak terang sikit ataupun yang selalu korang guna, kan. Okay, ambil, just use macam biasa. Ke apa? Macam nak rasa nak cerah ke apa, yep, ke sari ke, ataupun rasa macam baju dia rasa macam tenggelam ke dengan colour, bolehlah turn up kan, turn down kan dia punya, kita punya shade. Jangan risau kalau salah pilih, kita salah pilih colour kita punya ni pun, kita ada cara untuk fix kan. Okay ni, yes. Liza dah blusher. Betul. Standby untuk buat demo ni untuk korang tengok lebih lanjut macam ni nak turn up dan turn down kan kita punya colour untuk kita punya press powder dan juga combine dengan powder foundation kita.
So just use untuk powder foundation yang sama, but make sure kalau korang nak bagi cerah sedikit, boleh ambil yang color cerah sedikit lah untuk powder foundation tu. Kalau korang nak ambil yang bawah, boleh pilih untuk color yang slow sikit daripada color yang korang pakai press powder tu, nak nampak agak gelap sedikit. So boleh je pakai, and then Liza nak turn up kan dia punya apa? Press powder. So Liza pakai nude nak cerahkan lagi. So Liza pakai untuk color Tender Beach tu. Okay. Okay. Use macam sama juga. Lepas korang pakai press powder, just dab-dab saja, and then buat concealer macam Dila share tadi. Just pakai je powder foundation korang balik, then use. So dia akan nampak lagi cerah. Ada nampak tak Dila? Nampak. Dah sini dan sebelah sini. Itu dia nampak cerah sikit. Yang tu nampak macam main tadi punya press punya color lah. Okay, so Liza nak sebelah sini nak bagi turn upkan colour untuk foundation ni. Sebelah sini Liza akan buat turn downkan balik colour dia. So sebelah sini akan dapat gelap, sebelah sini akan dapat cerah lagi. So it depend pada korang ambil untuk powder foundation punya shade, okay. Kalau rasa macam korang dah beli press powder, colour macam alamak dah pilih colour nude dah gelap, so jangan risau, jangan tak guna pula sebab korang dah beli kan. So korang cara dia korang just beli powder foundation kita 1 gram ataupun 2 gram. Kalau beli time-time dapat game ni lagi berbaloi dia lah. Dapat 1 gram yang paling 1 gram dengan RM19 sahaja. And then korang just pilih colour yang gelap kan, sebab korang dah ambil nude colour. So korang nak ambil macam terlalu gelap, boleh ambil colour Tender Beach ataupun Tender Beach lah, saya suggest Tender Beach. So korang boleh pakai tu, ambil je and then korang boleh combine ke. Lepas dah pakai press powder tu boleh pakai. So sebelah sini Liza dah pakai, agak nampak cerah sedikit ni colour untuk Tender Beach ni. And then sebelah sini Liza nak turn downkan balik colour. Sis Liza pakai nude, so pakai untuk creamy chocolate ataupun korang boleh pilih untuk Moroccan Sand. Untuk sekarang ni Liza pakai, sebab Liza ada dekat sini ada creamy chocolate. So Liza pakai creamy chocolate untuk korang bagi nampak gelapkan sedikit. Contoh kalau korang pakai colour Natural Blonde ataupun Natural Beach yang cerah tu. And then korang just pakai untuk Moroccan Sand ataupun creamy chocolate untuk korang tendang korang balik colour. That's why you guys kena main game ni untuk dapat 1 gram minimum. You guys boleh pilih nak cerahkan ke, nak tendang ke, turn up ke. That's why boleh pilih. That's why game ni siapa yang ada kat sini boleh main game lagi untuk Kak Mabisha. Kak Mabisha ada ke kat sini? Boleh, sebab jawapan dah macam betul tapi bukan betul sangat. Tak betul lah cakap apa kita nak kriteria tu. Sebab kita okay, nak nampak. Boleh bring back balik tak? Ni. Tadi okay, game tu. Okay, bring back kita punya game. Oh yeah. Oh yeah, Liza. Okay, alright. So untuk korang dah pakai ni, jangan tutup. Aduh, terjatuh. Sorry. Sabar, Liza. Okay. So, untuk conceal, licin tu. Okay, sorry. So, okay. So, untuk conceal, boleh guna untuk face wipe. Untuk conceal korang, just dietkan sahaja korang punya yang ni, yang boleh adjust ni, bagi make sure dia padat dekat sini. And then, korang ambil colour, biasanya kalau untuk conceal, pakailah colour yang agak kena skin tone. Macam biasa kalau pakai Tender Beach, ambil Moroccan Sand as a concealer. So ambil je color tadi tu, dab je sedikit and then dab je. Okay, yang ni make sure lah, make sure dia ni. Okay, alright. So dekat bawah mata ni cara dia, Liza ajar bawah mata boleh conceal. Macam tu kecilkan dia bagi dia padat untuk senang dia conceal. Kalau korang ada concealer brush macam Dila ada, Liza tak ada hari ni, boleh pakai macam cara Dila tadi. Okay. Dekat bawah mata, close up sikit, bawah mata. Mata yang tidur ni kan. Tidak. Tepi-tepi ataupun ada bekas-bekas parut jerawat dekat sini, boleh conceal juga. Okay. Dah, settle. So sebelah sini dia agak cerah sedikit. Sebelah sini dia
Yes, sebenarnya dia turn down sikit colour dia, so Liza pakai shade yang agak gelap sedikit. Yang ini Liza turn upkan balik colour dia untuk bagi lagi cerah. So since tak ada masalah kalau korang pilih paste powder tu salah pilih ke, alamak terlalu gelap ke, terlalu cerah ke, korang boleh use combine dengan powder foundation, tak ada masalah. Okay, so mungkin kita bring back balik untuk ni, sebab ada customer juga yang nak jawab jawapan ni. Apa jawab soalan dia ni? Soalan dia ni. Okay, Ani, kita nak cakap balik untuk siapa kat sini. Ha, kita ada game. Kita kerja nama game ni. Tone 1 tu blusher nama apa? Tone 2 tu blusher nama apa? Bagi tahu kat situ komen tu. Sebab kita ada 2 blusher dan him je boleh tengok dekat website pun tak ada masalah. Tak ada masalah siapa-siapa yang tak beli lagi kita punya blusher. Jangan risau. Boleh just komen nama blusher ni. Ha, nama blusher ni boleh komen kat bawah tu, ya. So, and then syarat dia tag ataupun share live kita. Nanti dapatlah 1 gram mineral foundation RM19 sahaja. 19 only. Nombor price RM58. Hari ni kita bagi RM19 sahaja. Teka je game ni. Nanti kita akan live sekali, kita akan bagi tahu. Okay. Bagi masa sikit untuk diorang jawab sebab kita dah nak bagi tahu apa dia. Jawapan dia. So, I tak boleh main lagi apa tu? Saya tak boleh main lagi sebab dah menang tadi. Oh, betul. Satu game satu orang je boleh main tu hari. Walaupun ada 2-3 game kena seorang je. Bagi chance ke orang lain kan. Tak apa. Parimala, jangan risau. Stay tu untuk boleh next. Boleh share. Parimala, boleh share kat kawan-kawan, dekat family untuk dapat grab juga. That's good. Boleh share dekat siapa-siapa kawan-kawan you kan. 19 je. Memang really yang cakap tu susah nak dapat lah kan. Semua sampai RM19. Dah berapa persen lah. Bisha pun dah bagi jawapan dah. Okay, jom kita bertanya. Adalah pula, adakah korang punya yang viewers yang tengah tengok ni, korang ready tak untuk jawapan yang sebenar? Ready tak jawab satu? Ready tak jawab satu? Ready tak? Untuk kita kena jawab dua-dua Dua-dua soal jawapan ni kena dua-dua jawab. Dua-dua, tuan satu apa, tuan dua pun apa, kena bagi tahu juga. Ha, dapatkan ya RM19. Yes, Makuta, I see you. Tapi satu jawapan je, kita nak dua jawapan. Make sure share, penting sangat. Dua jawapan, tone 1 dan tone 2, yang mana paling tepat, betul dan share. Nak tunggu, kita tunggu dululah berapa minit kan. Kita tunggulah. Kita letak je kat sini. Siapa yang nak jawab-jawab sebab kita bagi kini, dia boleh tengok kat website. Jangan risau. Okay? Sebab kita tak nak memeningkan you guys. Tak nak memeningkan kepala weekend you guys hari ini. Jangan risau. Kita takkan swingkan you guys hari. Jangan risau. Tak memeningkan korang. Sangat senang nak cari jawapan, mudah. Pergi ke website kita. Jawab sahaja. www.kissmineral.com. Ada je kat section fashion. Betul. And then korang jawab ikut pada warna Jangan ikut ni saja. Ya. Sudah ada jawapan ke? Dah ke? Itu dia je. Dah ke? Terdiam kejap. Sorry, terdiam kejap. Okay. Ready eh? Okay, Mabisha cakap ready. Ini ready. So, kita... Makuta jawab Sunset in Miami. Okay Makuta, since kita ada dua, kena jawab dua-dua dalam satu ayat tu betul-betul. Macam tadi dah jawab kan, pastikan kalau jawab satu line tu dua tone yang mana, tone 1 berapa, tone 2 berapa. Supaya lebih jelas, supaya korang lagi senang untuk dapatkan. Okay, alright, so kita dah ready, so kita boleh teruskan jawapan dia. Kita tengok siapa yang menang. Apa? Dah ke? Kami kita boleh bantu? Dah boleh ke? Jawapan dia apa? Itu dia. Okay, jawapan pertama untuk tone yang first, shade yang first, iaitu just pink. Betul, dia kena paling pink kat sini, yang smooth pink, soft pink. Siapa yang suka natural pink, yang betul-betul natural, this one, just pink. Yang tone kedua nama dia Sunset in Miami. Dia macam warm color, orangey color, peachy color.
Kita ada dua shade saja, iaitu Justin Pink and Sunset and Miami. Dua sahaja. Wow. From dua macam ni, mana favorite Dila? Dua-dua ni favorite. Sebab dua-dua ni Dila pakai. Kalau combine lagi cantik kan? Combine sangat-sangat cantik. Siapa yang dapat dua-dua ni combine memang lagi kita dapat macam dia new-new colour. Dia cantik sangat. Sebab siapa yang suka macam soft pink boleh ambil Justin Pink. Siapa yang suka the mood orangey kan. Nampak macam nak mature-mature sikit boleh ambil Sunset Miami. Tak ada masalah. Sebab dua-dua ni very nice. So Dila boleh tolong bacakan tak jawapan-jawapan yang kita ada sekarang ni? Boleh. So hari ni kita baca kat Mabisha punya. Satu Justin Pink, dua Sunset and Miami. Nampak tak? Okay, buat Mabisha dia dah baca dari awal dia cakap. Okay, dah. Dari awal dia sebenarnya cakap Blusher. Tapi bukan sebab kita sebut banyak kali kan, nama sahaja. Tapi kita hari ni kita dia bagi tahu dia betulkan Justin Pink and Sunset Miami. Sunset Miami, okay. Okay, dah bagus satu. Lepas tu, Makak Makuta pun cakap Justin Pink. Tapi dia bagi satu jawapan je. Lepas tu, dia bagi lagi satu. Sunset Miami. Dan kat situ pun dah ada dah. Okay, dah betul. Kak Mabisha dia hantar lagi. Justin Pink, Sunset Miami. Betul. Jawapan ejaan semua betul. Okay, so siapa yang menang yang jawapan rasa dua-dua menang. Makuta and Mabisha. Dua-dua menang. Okay, Kak Makuta, Kak Mabisha boleh PM kita cakap nak RM19 punya mineral. I want itulah yang RM19 punya foundation. Jawab saja saya menang, admin kita akan terus proceed daripada situ yang terus bagi payment and then korang terus boleh buat payment secepat mungkin. Okay, alright. So, yeah, tahniah for Makuta Jos and Mabisha Perdana. Tanya, you guys menang. Yes, boleh bawa balik RM19 dengan harga RM19 saja powder foundation kita. Tahniah ya, tahniah. So jangan risau, kita masih ada game yang upcoming lagi. Siapa yang, that's why follow live ni. Habis live ni boleh PM kan? Boleh. Habis live ke sekarang ni boleh PM, tak ada masalah. Sebab takut nanti admin kita tak dapat capture account tu. Yes, PM saja sekarang lebih better sebab kita nak track nanti susah, agak susah juga. So make sure korang PM dulu, takut korang terlupa. Okay, alright. So kita dah sampai ke hujung-hujung live ni. So kita pun dah nak ke hujung acara. Orang kata hujung acara. Jangan risau sebab telefon. Just follow kita punya live. Kita ada macam-macam live. Tapi follow semua, ada game, ada menarik. Jangan terlepas. Sebab lepas tu dah. Lepas tu memang dah tak ada. Selalu macam tu lah. Kita kalau ada macam happy hour, chillax Saturday, live week. Siapa-siapa lah yang ada. That's why follow kita punya Kisnera. Follow je mana-mana channel. Jangan risau, kita akan bagi tahu bila-bila dan bila. Okay? Yes. That's why specialnya kalau korang join live, kita tak ketinggalan. Yang mana join live kita memang akan dapat special-special. Macam gift ni yang join live saja yang dapat. Macam happy hour, harga happy hour tu saja, time live saja korang dapat. Ada lagi gift korang dapat. So korang boleh join pada happy hour kita hari apa Dila? Selasa? Happy hour kita ada hari setiap hari Selasa. Selasa pun kita ada happy hour, kita ada promotion. Nama pun happy hour, hari bahagia. Hari bahagia, masa bahagia kan. So follow sahaja. Okay. Yes. So untuk hari Sabtu, setiap minggu kedua dan keempat kita ada Chillax Saturday. Yang mana korang tengok sekarang ni, kita akan share macam kalau special kita ada game, kita ada share something new. Setiap hari Selasa kita chill dan relax dan share chit-chat lah macam dengan sama yang kita. So korang boleh join. Since kita hari Khamis pun kita ada live bersama dengan Priscilla. Setiap hari Khamis korang boleh tengok, boleh join. Setiap live kita jangan miss sebabkan memang special-special dia. Kita akan info yang nak share, game yang nak bagi tahu dan juga info yang bermanfaat untuk korang dapatkan. So special prize pun ada juga tau. So untuk korang nak dapat, supaya korang tak ketinggalan, kita ada Telegram kita. Telegram kita boleh tarik Kiss Miracle Cosmetic kat situ. Terus join sahaja. Dekat situ memang kita dah ada setiap promo, setiap live kita sentiasa update. So korang tak ketinggalan, korang akan dapat the first one yang tahu. So memang special kalau join kita punya Telegram channel. Okay, so betul. So, lagi kita ada TikTok. Daripada TikTok, daripada kita, Kiss Mineral. So boleh join TikTok kita, boleh tengok, boleh follow TikTok kita sendiri dekat situ. Okay. Tengok Dila dengan Liza main TikTok. Boleh follow kita.
And then tak terlambat kita nak cakap tahniah Dila kepada semua winner kita hari ni yang join. Thank you so much yang join hari ni. And then kepada winner kita, jangan lupa PM kita dulu sebab kita susah nak dapat track korang balik lepas daripada live ni. Korang PM saya menang sahaja cukup. And then kita akan continue bagi payment link untuk korang dapatkan. So tahniah kepada korang semua. Tahniah. So, ada... Yes, ada sesuatu sharing bila nak share kepada kita punya viewer sekarang? Buat masa sekarang kita cakap stay safe, jaga diri, kes makin naik. Kita siapa lagi nak jaga diri kita selain kita, keluar bila perlu. Kalau tak keluar tak apa, tak ada masalah. Kesihatan penting, betul tak? Kesihatan kita lagi penting daripada segala-galanya. Betul tak? Ha, betul. Nyawa kan? Nyawa tu kesihatan. Dua-dualah. So stay safe, jaga diri masing-masing. Kita kurangkan angka yang sepatutnya. That's why kita bersama-samalah. Okay, kuat. Yeah, bersama-samalah kuat, ya. Bersama-sama kuat dan follow lah listeners. Yeah, sampai kita ada macam-macam promotion akan datang. Just follow kita. Kita ada macam-macam promotion. Dekat mana Telegram channel, anything. Kalau nak tanya pun tanyalah dekat daripada by WhatsApp ke kat mana ke PMDM Telegram. Anything, anything kita ada je kat sini. Okay, for Shopee juga kita ada special juga Shopee. So don't forget untuk Shopee, kita ada Shopee juga. Promo juga special hebat untuk Shopee. Just click the Kiss Mineral kat Shopee and then boleh follow. Pastikan korang follow and then ada special price yang korang boleh dapatkan. And then sedikit ucapan daripada Liza, moga korang duduk di rumah dengan aktiviti yang menarik, aktiviti biadah dengan family dengan yang baik lah. Maksudnya bersama-sama family, ambil manfaatkan friend time bersama-sama dengan keluarga. Jangan keluar rumah bila tak perlu, okay? So mari kita sesama macam Dila cakap, kurangkan angka yang sepatutnya. Patutnya kita sepatutnya dah boleh lawan sampai ke kosong hari ni. Make sure kita road to zero. Zero to zero case, okay? Okay, yes. So thank you so much. Hi Kimong. Hi to Pretty. Hello, hello. Baru masuk. Tak apa. Sama happy weekend. Untuk you. Stay safe. Happy weekend, Kit Wong. So, kita dah nak end live. So, thank you so much. Enjoy. Bye.